Okay. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Ya, hari ni kita nak buat review aquarium Beta Marina ni. Okay, yang ni jenis ni brand tau. Marina ni ialah brand, satu brand yang sangat popular dekat luar. So, sekarang kita nak buat video unboxing. Kita tengok apa barang yang ada dalam box ni. So, ni bahagian belakang dia, bahagian tepi, bahagian depan. Okay. Ni dia bagi sekali dengan kit lah, macam semua lah ada batu dia, cuma tinggal korang tinggal masuk, nak masuk ikan lah. Dia tak semestinya korang kena masuk ikan gapi, tak semestinya masuk apa, beta. Dia ikan gapi boleh, apa-apa ikan boleh. Dia size dia kita guna kit. Okay, 6 semua 6-6 lah ni. Okay, 6. So kita ambil pisau tak ada, tepeng lah. Okay, kita akan buka tu. Yang ni pun kita boleh post, tak ada masalah. Nak datang ambil pun boleh, tapi kita lebih pada online. Okay, ni ni ada barang dia, kotak kosong dekat tepi. So yang ni dia punya kit, dia ada bagi buku manual, dia ada bagi batu, dia ada bagi makanan. Ni pelet untuk beta. Tapi ikan semua jenis ikan boleh, tapi dia semua ikan jenis boleh lah. So yang ni pack paling latest, paling terbaru, ada vitamin memang banyak. Okay, dah siap, tinggal korang masuk ikan ni. Memang pakej paling mudah lah. So ini dia punya anti klorin, so korang titik dalam 10 titik. Okay, lepas tu korang kacau-kacau, biar dulu, mudah je, senang. So kita tengok bahagian dalam ni lah, tu kapal belahan. Okay, kosongkan, kita dah keluarkan ni set-set yang kita buka plastik dia. Okay, yang ni jenis ni aquarium kaca plastik lah, dia plastik lah tu. Okay, tapi yang jenis quality, background dia. Background ni dia sebenarnya kalau kita nak letak muka kita sendiri pun boleh kan. Dia cuma kertas, korang ambil ukuran dia, lepas tu korang potong, lepas tu boleh buat. Okay, tapi ni dia ada bagi set dia ni. So ni aquarium dia. First kali korang batu ni selonya kita cuci dululah, cuci air bersih tu baru kita masukkan. Dia letak bahagian tengah ni. Lepas tu yang ni background dia. Okay, okay, letak macam ni. Okay, ni penutup dia. So ni dah dia, memang cantik. Dia simple dia. Okay, memang simple. Okay, ni dia. Kita tengok bahagian tepi belakang dia. Okay, bahagian tepi, bahagian depan. Ni bahagian atas dia lah, senang korang nak letak makanan ni. So barang memang terbaik. So memang cantik, dia dapat set lah, anti klorin, batu dengan makanan dia sekali. Cuma korang tinggal nak cari ikan je lah, cari ikan dah boleh letak. So ni lah review dia yang kita boleh beritahu. Korang memang cantik. Okay, memang kemas. Okay, yang ni kita boleh post. Kalau korang nak datang ambil pun boleh dekat PPRC Semarak ni. Tu je lah, yang penting kita boleh post. Ke mana saja tak kisah, Sabah Sarawak kita boleh post. So kalau korang berminat boleh terus WhatsApp nombor yang kita dah bagi ni, ataupun kau dekat komen bawah. Kalau member korang nak check barang kurir, bagi tahu. Okay, yang penting kita boleh buat post. Itu yang paling terbaik lah. Okay, jangan lupa like, komen, share dan subscribe yang belum subscribe video ini. Okay, bye bye. Nantikan video unboxing yang lain. Okay, bye bye.